Kembali lagi dalam berita wilayah. Kursus pemantapan team building melibatkan kakitangan jabatan mampu pupuk kerjasama dan tingkat semangat berpasukan. Itu antara paparan bingkisan berita dari Kedah hari ini. Silakan Nur Izzati Cik Ani. Bina semangat berpasukan dalam kalangan ahli kumpulan bagi memantapkan organisasi dalam penghasilan mutu kerja yang cemerlang. Penganjuran kursus kerjasama pasukan team building Jabatan Penyiaran Kedah melibatkan 25 kaki tangan yang berlangsung di Langkawi. Ternyata mencapai matlamatnya. Menurut Timbalan Pengarah Jabatan Penyiaran Kedah, Rohani Musa, penyertaan kursus itu melibatkan kakitangan pengurusan, bahagian rancangan radio, bahagian berita ehwal semasa dan bahagian kejuruteraan. Pelbagai pengisian disediakan untuk peserta sepanjang program bagi merapatkan hubungan sesama kakitangan untuk mencapai hasil kerja yang optimum. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis penyampaian sijil kursus kerja berkumpulan. Walaupun kita bertugas dalam satu jabatan tapi berlainan unit, tapi semasa team building tu semuanya berpecah kan, disekalikan dalam kumpulan dari unit yang berbeza, insyaAllah. Tapi alhamdulillah lah kita dapat menyelesaikan tugasan dengan kerjasama dan juga kita dapat melaksanakan tugas yang diamanahkan. InsyaAllah dengan apa yang dipelajari daripada team building kali ini akan diaplikasilah dalam tugasan harian kita. Program dikendali perunding latihan Mind Vision Training Services Muhammad Haris Hairun Faizi. Kursus bermula 3 September hingga 5 September diadakan dengan kerjasama My Angkasa Academy dan Resort Langkawi. Pengisian pengukuhan kursus meliputi simulasi penjajaran pasukan, simulasi pemerkasaan pasukan dan simulasi mencapai prestasi puncak. Pekerjaan sebagai pemandu bot di dalam industri perkapalan dilihat berpotensi untuk diceburi nelayan di Kedah, terutama golongan muda bagi meningkatkan taraf sosial ekonomi keluarga. Melalui sijil kompetensi Mate Domestik yang dikeluarkan Jabatan Laut Malaysia, peserta turut berpeluang bekerja di kapal dagang. Menurut pengerusi Jom Bina Semula Ekonomi Negara, Datuk Mustafa Abdul Wahab, beliau melihat peluang itu perlu dikembangkan dengan disokong agensi berkaitan seperti Jabatan Laut dan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, LKIM. Bukan hanya di Malaysia. Kalau anda lihat perkapalan di international, contoh kata kita, dia penuh dengan orang Thailand, orang Myanmar. Dia ambil kesempatan. Sedangkan pelajaran yang ditimba tu kalau berbanding dengan apa yang Jabatan Laut bagi hari ini, saya rasa saya cukup bangga. Sebab Jabatan Laut menyediakan satu kursus yang cukup baik. Beliau berkata demikian ketika program mengibar jalur gemilang dan menyelusuri Sungai Merbuk oleh pemiliknya, KKN Sea Hunt, yang memiliki lesen sijil kompetensi Mate Domestik. Melalui program yang dijalankan itu, beliau bersama 4 lagi peserta khusus berpeluang memandu bot dan kapal mewah di bawah 500 GT dan mendaftar lesen di bawah Jabatan Laut. Antara peluang perniagaan yang boleh diceburi ialah pakej pelancongan dan memancing seperti menyelusuri Sungai Merbuk sehingga ke Tanjung Dawai, ke Pulau Pinang dan Langkawi. Komitmen Kedah mendidik pelajar sukses atau KOMPAS Universiti Utara Malaysia UUM memperluaskan jaringan untuk menjalin kerjasama dengan pihak industri, membolehkan pelajar lepasan sijil pelajaran Malaysia SPM di Kedah meneruskan pengajian di peringkat kemahiran. Usaha tersebut melibatkan pelajar kurang berkemampuan dari beberapa buah sekolah menengah di negeri ini. Ketua Penyelidik KOMPAS UUM Profesor Dr. Rosna Awang Hashim berkata, ia sebagai menyahut seruan kerajaan menggalakkan lebih ramai graduan di bidang pendidikan teknikal dan latihan vocational TVET.
Untuk kohort pertama ini, kami berharap dapat membantu mereka supaya dapat meneruskan pembelajaran selepas ini. Tak semestinya pembelajaran berbentuk akademik tetapi berbentuk TVET contohnya. Apa yang kami telah usahakan sekarang ini adalah berbincang dengan pihak industri. Contoh, bagaimana cara untuk membantu mereka meneruskan pembelajaran selepas SPM melalui latihan industri. Beliau ditemui RTM selepas majlis penutup Jalinan Harapan Permata Kompas 2.0 di UUM Sintok yang disempurnakan Timbalan Pengarah Pembangunan Sektoral Bahagian Perancangan Ekonomi Negeri Kedah BPEN Muhammad Rizal Rasli. Seramai 180 orang pelajar dari 6 buah sekolah menengah dipilih melalui pemilihan guru kaunselor untuk mengikuti program berkenaan setiap tahun. Ceria dan bersemangat, itulah yang digambarkan sepanjang sambutan Bulan Kebangsaan peringkat Taman Asuhan Kanak-Kanak Taska dan 35 Taman Bimbingan Kanak-Kanak Tabika Kemas di daerah Pokok Senek. Program melibatkan lebih 600 kanak-kanak dari 3 Taska dan 35 Tabika Kemas sekitar Dewan Undangan Negeri Bukit Lada. Kerjasama bukan sahaja dari segi komitmen pelajar tetapi ibu bapa yang turut bertungkul lumus menyiapkan busana bertemakan Hari Kebangsaan dan sambutan Hari Malaysia. Ada yang turut berpakaian tradisional dan kreatif. Pengisian sambutan antaranya perbarisan kontingen, nyanyian lagu negaraku, bacaan ikrar rukun negara dan laungan merdeka. Majlis bertambah meriah dengan nyanyian lagu-lagu patriotik iaitu Tanggal 31, Jalur Gemilang dan Saya Anak Malaysia. Pelancaran disempurnakan Pegawai Kemas Daerah Kota Star, Jeffrey Ismail. Dan semangat kemerdekaan ini kita akan bawa teruslah sampai ke akhir pengajian ya. Dan kita berharap kita dapat lahirkan anak-anak daripada Tabika Kemas yang mempunyai jati diri yang kuat, sayangkan negara dan patriotik yang tinggi. Beliau turut menyampaikan hadiah kepada pemenang bagi kategori pakaian terbaik. Sekian paparan dari Kedah. Tidak terlambat, kami mengucapkan selamat menyambut Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Baik, terima kasih Izzati. Perarakan 66 buah bot nelayan membawa bendera Jalur Gemilang dan bendera Negeri Kedah memeriahkan program Santai Geopark at Jambatan Pulau Bunting di daerah Yan Kedah pagi tadi. Program bersempena sambutan Hari Malaysia peringkat daerah Yan tahun 2023. Pegawai Daerah Yan Muhammad Subi Abdullah berkata, kesemua nelayan terlibat merupakan nelayan dari Daerah Yan yang beroperasi di beberapa buah jeti seperti Kuala Sedaka, Kuala Sungai Udang dan Kuala Sala. Mereka berlepas daripada beberapa kuala sekitar Daerah Yan, antaranya Kuala Sala, Kuala Sungai Limau, Kuala Sedaka dan Kuala Dulang Yan. Kita gembira kerana para komuniti nelayan Daerah Yan sendiri turut sama-sama meraihkan sambutan pada hari ini. Walaupun cuaca yang tidak menentu, alhamdulillah semua memberikan komitmen yang tinggi untuk menjayakan program pada hari ini. Beliau merasmikan program berkenaan di atas Jambatan Pulau Bunting, Yan. Pelbagai aktiviti turut diadakan melibatkan kehadiran lebih beribu pengunjung. Antaranya fun walk, senam aerobik, kuis kenegaraan, geopark talk dan cabutan bertuah. Meriah! Konsert Kita Malaysia, anjuran Pelis FM dan Mutiara FM dihadiri lebih 5,000 pengunjung malam tadi. Penampilan artis lama dan baharu menghiburkan pengunjung konsert yang bertempat di Jabatan Penyiaran Tuanku Said Putra Kangar. Kalau saya suggest, lebih lagi daripada pergi kat stadium ke, lebih meriah lagi sebab ramai, rakyat Pelis pun ramai, rakyat. Kalau daripada RTM memang anjur, memang terbaik sebab banyak artis yang sampai. Sebab dia tengok sekarang pun macam Seven datang berkeluarga, memang pakat bawa ramai berkeluarga. Sebab tadi berselisih pun ada yang Chinese, Malaysia. Floor 88, Rahmat Mega, Nakyu, Sarah Suhairi dan Drama Band antara yang menghiburkan para pengunjung.
saya nampak misi kita berjaya, telah dibawa dengan baiknya oleh kita punya apa nama penyiar utama iaitu Perlis FM, dan daripada situ kita dapat melihatlah berbagai golongan masyarakat keluar beramai-ramai untuk meraikan satu hari istimewa. Selain daripada hari kemerdekaan ialah Hari Malaysia. RTM dia satu-satunya yang memang mengangkat tema-tema patriotik dalam apa saja rancangan, dan itu perlu dicontohi oleh stesen TV lain lah kan. Bagi saya itu memang keperluan untuk menyatupadukan rakyat Malaysia. Lebih 5,000 peserta membanjiri Kompleks Sukan Universiti Malaysia Perlis UNIMAP mengikuti program Jelajah Fit Malaysia. Program bertujuan membudaya dan merakyatkan sukan dalam kalangan masyarakat menerusi amalan gaya hidup aktif, cergas dan sihat serta memperkukuh perpaduan dan integrasi nasional. Menurut Pengarah Pembangunan Negeri Perlis, Maznah Musa, Fit Malaysia yang diadakan seluruh negara juga mampu menggilap bakat sukan peserta terlibat. Ia perlu diteruskan sebagai acara tahunan dengan lebih banyak aktiviti dilaksanakan serta melibatkan semua agensi kerajaan negeri dan persekutuan. Khususnya untuk Negeri Perlis, selain daripada Fit Malaysia ini, mungkin kita boleh laksanakan program-program program-program di awal, pra-pra tu, sebelum kita sampai kepada hari ini. Mungkin kita boleh di peringkat agensi, jabatan, di peringkat komuniti sebelum kita sampai kepada hari kemuncaknya pada hari ini. Pelbagai aktiviti sukan dilaksanakan antaranya fun ride, fun run, fun walk, pertandingan gusti lengan dan persembahan seni bela diri. Memartabatkan seni puisi selari dengan seni yang lain. Ke arah itu, Persatuan Karyawan Pulau Pinang menganjurkan apresiasi puisi merdeka di Universiti Sains Malaysia, USM Nibung Tebal, yang melibatkan penyair jemputan dan tempatan dari kalangan guru serta ahli persatuan tersebut. Presiden Karyawan Pulau Pinang, Datuk Dr. Suhaimi Abdul Aziz berkata, menerusinya juga orang ramai dapat memahami fungsi kepelbagaian jenis puisi dalam mengungkapkan semangat patriotik. Selama ini bila cakap tentang puisi, orang mengatakan sajak. Sajak saja digunakan untuk mengungkap semangat patriotik. Tapi di malam ini kita perlihatkan bagaimana pantun boleh digunakan, bagaimana syair itu boleh digunakan dan juga bagaimana gurindam boleh digunakan. Jadi ini ada satu yang baik. Turut hadir Yang di-Pertuan Negeri Pulau Pinang, Tun Ahmad Fuzi Abdul Razak. Dalam majlis sama, pihaknya turut melancarkan buku interaktif Ghazal Malaysia dalam usaha memperkenalkan seni tersebut kepada orang ramai.